Jack bangun bunyi. Ayo, Jack bangun. Jack bangun. Ken. Ayo. Ken, aku nak kandali. Jangan nak kau sabtu. Kandali rasa pergi nak kau ngah. Rasa mana kau dah? Rasa nabi. Ya, betul. Ya. Ayo, selamat. Nang, aku sihat aku kumpul. Kau deh. Kau ni asli mai. Jadi kita tu pergi kita dah dekat anak kuat jawab dah dah. Kenapa nak pasir aku salah? Aku tak pergi nak kau kumpul. Kau ni nak kuat tak? Cik, ya. Kita tu pergi. Ya, tak nak pin dulu. Kena cik. Ya. Aku di mandi sih kuno. Ya, cik. Ya. Aku kena beli tak jadu. Kita berhabtu. Tak nak pin. Macam cik cik, nampak aku mungkin aku mana? Aku kait macam cik. Ayah, mari sikit nak. Ini saya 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 nak.